makcik keluar daripada bilik, makcik melangkah dalam adalah dalam 5-6 kali langkah, kaki makcik tak boleh jalan. Kedua-dua belah makcik tak boleh nak melangkah. Pakcik terus pimpin makcik pergi baring. Kak, tolonglah cari kat mama, mama nak produk ni, mama dah ikuti dah lama dah. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Sharifah binti Osman, berumur 60 tahun, berasal dari Kedah. Saya seorang suri rumah sepenuh masa lah, makcik. Masalah yang makcik alami yang paling ni kencing manis lah. Bila ada kencing manis, diikuti dengan darah tinggi. Itu ya dua. Makcik kena kencing manis start daripada 2015, sekarang dah 5 tahun lah makcik. Dan ambil ubat daripada klinik hospital pun 5 tahun lah. Setelah itu makcik makan ubat. Tapi kalau ikut pertama kali makcik cek kat klinik swasta lah, dah mula tu, makcik pertama kali tu makcik dia cek dah tinggi ada 15. Yang pertama kali dia di tu 15. Lepas tu dia katakan, makcik, puan cuba pergi minuman yang manis lah, dia nak cek balik kan dalam masa 2 jam. Makcik pergilah, makcik pergi, makcik tak tahu minta apa dengan pakcik, makcik minta Milo. Makcik ambil Milo tu, bila makcik pergi cek balik, dia naik 22 kencing manis makcik. Dari situ doktor buat surat, suruh makcik pergi hospital. Dia kata lebih baik refer hospital lah. Jadi makcik pun pergi tu hospital. Start dari situ lah makcik mula rawatan, ambil rawatan hospital. Dia bagi makcik ubat metformin. Dia tak bagi lagi yang satu ni, Lakizat ni. Dia mula bagi dengan yang ni. Bila makcik makan pun dia tak turun. Dia macam still belas-belas. Paling rendah pun dapat 12. Habis tu, dia tambah lagi satu ubat. Bila makcik pergi lagi, inilah yang dia tambah ni. Yang nama Lakizat ni, dia tambah yang ini. Dengan ini, lepas tu, makcik makan-makan pun, itulah keputusan dia macam tu mendata. Tak adalah dia nak turun. Dia macam, biasa-biasalah 9 lah paling rendah makcik boleh dapat. Dengan ubat makcik pemakanan ubat ni. Oh, makcik selama tu makcik dah kena dalam dalam 2-3 tahun tu makcik dah mulalah rasa saraf makcik. Tangan bukan takat sengal, dia tidur malam, bila makcik tidur dia kebas, jaga tengah malam dia dah mula kebas. Habis tu bila ni jari dah jadi macam tak ada bengkok. Dia macam keras. Dia mula dari satu jari ke satu jari lah apa semua. Bukan nak condemn lah, makcik dah makan vitamin ni, tak tahu orang cakap apa kan. Makcik cuba, tapi dia masih tak mahu juga. Dari situlah yang makcik berikhtiar macam-macam lah, tapi masih still macam tu juga. Oh, selama makcik ni memang makcik susah hati sangat-sangat lah, sebab tangan dah kebas. Tersedar hari malam tangan kebas. Kencing pun kadang sampai 3 kali. Kita tidur pun masa tak nyenyak kan, tak puas. Lepas tu kaki pun dah mula ujung jari tu dah rasa denyut-denyut tu dah ada kan. Mula rasa dah susah hati tu, tak tahu nak cakap lah. Sebab kita tahulah komplikasi kencing manis ni, dia ibu segala penyakit kan. Jadi makcik cubalah dalam hati tu, kata, ya Allah, jumpalah kan satu produk yang terbaik yang makcik nak cubalah kan. Satu hari tu malam, makcik lepas solat, makcik keluar daripada bilik, makcik melangkah dalam, adalah dalam 5-6 kali langkah, kaki makcik tak boleh jalan. Kedua-dua belah makcik tak boleh nak melangkah. Pakcik terus pimpin makcik pergi baring. Makcik baring situ. Masa itulah makcik paling tak tahu nak cakap lah. Ya Allah, kata, macam mana ni makcik? Masa itulah makcik paling tak tahu nak cakap. Makcik rasa, bayangkan kaki, makcik fikirkan kaki kita masih memerlukan lah, sangat memerlukan lah kaki ni, sebab kaki ni nak bergerak, nak apa kan. Makcik sangat ni, makcik bila ni, pakcik pun tak apalah makcik tidur, makcik duduk tunggu, kata esok tu tak apalah, kalau tak ni bawa lah saya pergi hospital kan, bawa lah pergi macam mana pun. Anak-anak tak tahu, masa tu anak duduk rumah kat anak yang lagi satu, bukan anak ini. Habis tu bila besok tu makcik dah boleh gagah, makcik bangun, makcik ni juga cakap dekat anak makcik yang sulung, kakak tolonglah cari kat mama, mama nak produk ni, mama dah ikuti dah lama dah. Produk Pytex ni lah, SKV. Dia duduk kat ofis, mama apa nama produk tu, tak pernah dengar. Dia kata, cakap kat dia, makcik cakap tu kata, nama macam ni, kakak cari. Dia hasil daripada Dr. Said, mama dah ikuti, tapi mama yang tak berani minum. Sekarang hari ni dah nekat nak minum. Dia order, dia kata besok lusa sampai. Jadi makcik pun kaki orang tak kuat lagi. Makcik minum. Minum habis satu botol, makcik rasa macam satu, nak kata keajaiban tu, memang rasa kaki tu rasa macam kuat lah, makcik dah boleh jalan kuat sikit. Lepas tu makcik cari sendiri dalam Facebook, anak kerja susah nak ni kan, makcik order sendiri.
Makcik order tu lah bila sampai botol tu, waktu makcik berulang-ulang-ulang sampai sekarang. Alhamdulillah. Boleh kata 80%, 90% tangan dah tak kebas, jari semua dah boleh. Ha? Tak ada apa-apa masalah. Kaki sebelah kanan ni yang teruk tu lah yang makcik kata yang tak ni. Ujung-ujung dia alhamdulillah 80% boleh kata dah tak ada apa-apa rasa. Nak kata 100% tak lagi lah kan. Dan lutut sampai ke betis sampai ke tu pun 80% alhamdulillah. Makcik dah boleh lah pergi dengan pakcik ajak pergi jogging ke apa balik lah. Sebab ikutlah nasihat doktor Syed, dia kata elok kita ni sikit kan. Alhamdulillah itulah punca makcik cari patek. Makcik amalkan satu hari dua kali. 25 ml pagi sebelum sarapan dengan malam makcik nak tidur. Makcik ambil dua kali dalam satu hari. Memang ikutlah macam yang disebut dalam tu kan, cara makanan dia tu. Makcik ikut betul-betul. Sampai ke hari ni makcik memang tak kurang, tak apa. Itulah makcik ambil dah berapa bulan lah. Itu je. Dah bila dah rasa okey, rasa dah tak sayang duit lagi dah. Rasa nak kesembuhan je kan. Nak kuat je. Bukannya apa, kita nak ibadat senang dah tu kan. Itu je. Saranan makcik pada kawan-kawan ke sahabat, kawan-kawan saudara mara, sahabat handai makcik, makcik kata kalau jumpa produk ni, cubalah. Sebab makcik dah cubalah, kata daripada makcik kencing manis berapa tu, turun sampai terakhir makcik pergi jumpa di Hospital Putrajaya baru ni 5.2. Dan satu ubat doktor dah tak bagi makan. Dia kata sebab makcik dah banyak ni kan, sekejap dia kata makcik punya turun hypo ke apa, cuma tinggal satu ubat je untuk kencing manis. Jadi makcik sarankan pada siapa-siapa di luar sana lah yang ada masalah macam makcik, cubalah kata. Istiqomah minum, insyaAllah makcik pun inilah dapat produk yang terbaik bagi makcik. Inilah jumpa, bukan makcik dah cuba macam produk. Memang makcik cuba, bukan kata tak mau sebutlah produk pun yang dah cuba kan. Tapi makcik dah cuba, bukan je tiga, bukan empat jenis produk. Inilah yang kali sehari makcik cuba dan rasanya insyaAllah kot hingga ke ayat-ayat lah. Makcik akan dia yang ni. Makcik rasa alhamdulillah sangat. SKV prihatin terhadap kesihatan anda. Kehidupan lebih bererti. SKV care for you.